Signa Yelodi, love wake up. Nah, ya keluar dari dalam. Ini lekwa sama dia. Ini lagi. Dari China apa hasil dia? Hebat hebat dah. Ini dah lepas. Ya, rata mana le? Nari abu mir mat lepas sah. Kemsi gane? Ya, rata nak lelai ikhlas macam apa? Ya, rata China. Yeah.